Seramai 219 pelatih program rintis program latihan khidmat negara PLKN 2.0 ditawarkan melanjutkan pengajian ke Institut Kemahiran Belia Negara IKBN. Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Muhammad Johari Baharum berkata, mereka merupakan sebahagian daripada 345 pelatih yang berjaya menamatkan PLKN 2.0 yang bermula sejak 17 Oktober lalu. Saya lihat bahawa matlamat kita untuk kita menyediakan tempat untuk mereka lanjutkan selepas ini telah berjaya. Dan selain daripada itu juga kita ucap terima kasih kepada kementerian belia yang telah banyak membantu kita dalam program ini sepanjang ini dan akhirnya menawarkan tempat untuk mereka mengikuti latihan kemahiran. Kursus kemahiran peringkat sijil yang ditawarkan di IKBN melibatkan dua jenis latihan iaitu kemahiran rendah dan berat untuk tempoh pengajian selama 2 tahun. Sementara itu, lebih 100 pelatih lain ditawarkan untuk meneruskan pengajian ke Institut Automotif Malaysia MAI manakala selebihnya masih belum memberi jawapan atau sudah mempunyai pekerjaan. Beliau memberitahu pemberita selepas merasmikan majlis penutup program rintis PLKN 2.0 di Camp Princess Haliza, Sepang, Selangor. Dalam pada itu, PLKN menerima lebih 60,000 permohonan untuk menyertai secara sukarela PLKN Siri 13 Palang 2016 yang dijadual bermula 26 Mac hingga 24 Mei tahun hadapan. Bagaimanapun, Jabatan Latihan Khidmat Negara menyasarkan kemasukan secara sukarela hanya sebanyak 30%, iaitu 3,000 orang daripada jumlah kemasukan pelatih keseluruhan 20,000 orang.